Hukum guna upang cacing hidup, ikan hidup, adakah dikira seksa hayawan? Jawabnya, kalau ikan tu maknanya kita ikat dan tambak bubur dalam air, tidak menyeksa haiwan. Nah, cacing gitu juga, yang tidak ada rongga, kata setengah ulama. Ambil cacing, sakuk, boh, jadi makanan ikan, tak ada masalah. Bang, yang tak bolehnya binatang yang jenis besar, kita seksa dia. Eh, kita pergi katok dia, kita pergi kerak dia, ambil ikan hidup, pergi kerak, mucung wak gitu, berlepor dia sekali, tak boleh. Nah, lepas tu jaga baik juga. Pasal kita nak ngai ikan, memang makan ikan. Nak ikan, makan ikan. Ikan besar, makan ikan cik. Itu kehidupan laut. Kita pun takat ikan cik nak ngai ikan besar. Biasa lah. Jarang orang puang, orang wak upang ikan besar nak ngai ikan cik. Nak, haa. Dia nak ngai ikan, ikan temenung, eh, ikan kembung. Oh. Nak, dia pun bubur upang ikan, bukan lomba, besar gitu. Faham? Haa, biasa ikan cik, ikan besar makan. Eh, tapi masa nak ikan, biar dia mati dah. Jangan hak hidup. Melainkan hak hidup, cara terbaik lah hak kita ngai. Kita ngai juga. Ngai atas batu laut. Eh? Ikan kecil besar gitu. Panjang setekat. Masuk dalam hidung dia. Tubik ke hidung, dia akan keluar ke insang. Betul tak? Dan bila kita tambak dalam air, dia boleh jalan. 2 jam ikan tak makan, kita cabut lepas, dia berenang balik. Itu cara dia. Eh? Itu yang terbaik. Kalau nak main upang hidup. Betul tak? Hak tu se, hak boleh ikan buta. Dia ngai nak ikan siakak, boleh ikan buta. Nah, dia pergi kapung ikan buta. Memang ikan buta makan berupang depan. Nah, dalam air ada tak ikan? Adalah ikan. Dah kita pergi buat cacing dia makan. Bila ikan buta makan, kita cabut, buang semula dalam air. Dia letak tengah panah. Ni dosa besar. Kenalah nak. Ni seksa binatang. Faham? Siapa petang nguk, nguk panah, nguk jenis lambat mati. Dia boleh ikan buta, dia buah atas rupuk supaya ikan tu terseksa. Dia sangat panah, dia nak marah sangat, makan upang dia. Dah kapung dia, yang pergi berupang kapung dia, buat apa? Dia mari ramai-ramai nak makan tak? Patut mu tulis di mata kain, buta jangan makan.